dan aku dapat merasakan daripada wajah baginda sallallahu alaihi wasallam bahawa sesuatu perkara yang besar telah berlaku kepadanya baginda sallallahu alaihi wasallam telah berwudu dan tidak bercakap dengan sesiapa pun aku telah merapatkan diri ke dinding untuk mendengar perkara yang disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam baginda telah duduk di atas mimbar lalu memuji dan memuji Allah subhanahu wa taala lantas bersabda Wahai manusia sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah berfirman kepada kamu Suruhlah manusia berbuat baik dan laranglah mereka daripada melakukan kemungkaran Sebelum tiba masanya kamu berdoa kepada-Ku tetapi Aku tidak akan perkenankan doa-doa kamu kamu meminta daripadaku tetapi aku tidak akan memberi kepadamu kemudian kamu memohon bantuan kepadaku ya ini terhadap musuh-musuhmu tetapi aku tidak akan membantu kamu Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam tidak menampak selain daripada perkataan itu sehingga Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam turun daripada mimbar hadis riwayat Ibn Hibban dalam kitab Sahihnya dan Ibn Majah. ketenangan Mereka yang berfikir bahawa Penentangan terhadap musuh-musuh Islam Adalah dengan bertoleransi Dan berlebih kurang dalam masalah Dalam masalah agama Hendaklah benar-benar memikirkan kandungan hadis ini Pertolongan dan bantuan untuk orang-orang Islam adalah tersembunyi dalam keteguhan amalan beragama. Sayyidina Abu Darda radhiyallahu anhu salah seorang daripada sahabat yang unggul berkata, "Kamu mestilah menyuruh orang berbuat baik dan melarang mereka daripada melakukan kemungkaran. Kalau tidak, Allah Subhanahu taala akan membangkitkan seorang raja yang zalim memerintahkan kamu." Sayyidina Anas radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda kalimah la ilaha illallah sentiasa memberi manfaat kepada penyebutnya dan menolak azab dan bencana daripada mereka selama mereka tidak meringankan haknya. Para sahabat radhiyallahu anhu bertanya, apakah yang dimaksudkan dengan meringankan haknya? Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, apabila perbuatan-perbuatan maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dilakukan secara terang-terangan dan maksiat itu tidak dicegah dan diubah. Sayyidina Anas radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, kalimat la ilaha illallah sentiasa memberi manfaat kepada penyebutnya dan menolak azab dan bencana daripada mereka selama mereka tidak meringankan-ringankan haknya para sahabat bertanya apakah yang dimaksudkan dengan meringankan, -meringankan haknya Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab apabila perbuatan perbuatan maksiat kepada Allah Subhanahu taala dilakukan secara terang-terangan dan maksiat itu tidak dicegah dan diubah keterangan sekarang tuan-tuan cuba buat kesimpulan apakah ada batasan dalam perlakuan maksiat terhadap Allah Subhanahu taala pada zaman ini Adakah wujud sebarang usaha dan percubaan untuk mencegah atau menghentikan atau sekurang-kurangnya untuk mengurangkan bahaya itu? Tentu sekali tidak ada dalam dalam suasana yang sangat bahaya ini. Wujudnya orang Islam di alam ini adalah semata-mata dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Tanpa rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, kita pasti telah musnah kerana terlalu banyak dosa yang telah kita lakukan yang mana menjadikan sebab kebinasaan kita sendiri. Sayyidah Tina Aisyah radhiyallahu anha pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, apakah azab Allah SWT akan turun ke muka bumi sedangkan dalam kalangan mereka masih ada yang soleh? Apakah mereka juga akan mengalami kemudaratan Nabi SAW bersabda Di dunia ini Semua sekali akan mendapat padah Daripada azab itu Tetapi di akhirat kelak Orang salih itu akan diasingkan Daripada para pendosa, para pendosa. Oleh itu Mereka yang merasa puas hati Dengan persolehan sendiri Lalu mengasingkan diri daripada orang ramai Janganlah berasa terselamat Daripada keadaan tersebut Sekiranya azab turun Dengan sebab kemukaran yang berleluasa mereka juga akan menanggung penderitaannya dan habis ini tidak beritahu kepada kita jika kita tidak melakukan mencegah daripada melakukan kemungkaran sekarang Allah SWT akan meratakan asal tak kira yang soleh ataupun yang tidak soleh Dan kemudian nanti di akhirat dia akan pilih yang soleh akan dilepas Yang melakukan dosa akan terkena azab dan sesetara Begitulah Allah SWT akan beri pengajaran kepada kita Supaya sentiasa ingat meninggalkan almal maruh jadi insyaAllah kita beramal dengan hari sini Kita pertemukan kalimah La ilaha illallah ini Satu kalimah yang membezakan di antara Kita mengaku diri kita sebagai seorang Islam Atau tidak Dan kalimah itulah satu-satunya kalimah Yang kita pegang sehingga Akhir hayat kita supaya Kita mati atau meninggal dunia Dalam keadaan husnul khatimah Jadi insyaAllah Kita sebarkan sekiranya Kepada sahabat-sahabat kita di luar sana InsyaAllah Terima kasih status <inaudible> am